pendapat para ulama tentang wangian beralkohol. Jadi melihat kepada sukarnya di zaman ini untuk mengelak daripada menggunakan parfum, maka ada pendapat yang juga digunakan dalam mazhab Imam Syafie disebabkan oleh kerana tak boleh nak mengelak maka dalam hal ini tidaklah najis menggunakan parfum yang bercampur dengan alkohol. Pakai minyak wangi alkohol sah atau tidak solat? Dengar baik-baik. Bila nak buat minyak wangi ni mereka akan menggunakan dua cara. Satu tidak menggunakan alkohol, satu menggunakan alkohol. Alkohol yang buat minyak wangi ni tak sama dengan alkohol dalam minuman arak. Alkohol dalam minuman eh, dalam nak buat minyak wangi industri minyak wangi ni dia menggunakan etanol. Etanol. Nama Etanol ialah alkohol etanol, neh. Ha. yang najis. Yang tidak najisnya metanol atau methanol. Pang, ha. Kalau metinol tidak najis. Kalau etinol najis. Okey? Baik. Katakanlah najis etinol inilah yang diletakkan pada perfume, polo, safari, pakurabang rabang dan sebagainya. Okey? Bila najis, ulama ada dua pendapat. Pendapat yang pertama tidak boleh dipakai untuk solat. Kerana syarat solat suci daripada najis. Okey, itu pendapat yang pertama. Mana-mana ustaz yang ada mari mengajar, dia kata pakai perfume tak usah semayang Pendapat ni dia pakai Tak usah marah ke je, Betul kau Ni juga pendapat ulama faham lagi Pendapat yang kedua Ia memang najis Tetapi dimaafkan Kerana kandangannya sangat sedikit Kalau tengok di sebotol minyak wangi Tuh. Dia tulis alkoholnya itu Ialah 0.5% Maka kaedah kita Al-Qalil Kal-Adami Yang sedikit seperti tidak ada Nah, jadi pukul hak yang yang pendapat yang kedua ini dia sandarannya begitu. Jadi siapa yang mengajar mengatakan dimaafkan, inilah sandarannya. Dua-dua ni betul belaka. Jadi kita terpulang. Nak pakai mana silakan. Itu semua pendapat ulama. Dan yang terbaik ustaz, yang terbaik kalau ada lah alkohol, kita pakai untuk pergi kerja saja, bukan untuk solat. Untuk solat kita pakai yang tidak beralkohol. Lebih lagi iktik bercermin di sisi syaro. Soalan seterusnya, alkohol. Kita pakai perfume yang ada alkohol. Ada perbezaan pendapat di kalangan fuqaha. Saya bagi tahu ada perbezaan. Sebahagian fuqaha kata tak najis. Dan saya sokong pendapat tu kerana bukan semua yang haram itu najis. Emas haram lelaki pakai tapi tidak tidak najis. Sutra haram lelaki pakai tapi tidak Najis, kita pergi pokok mana-mana Lalu hutan jual makan-makan mabuk Haram kita makan, tapi tidak Kalau kita ambil pokok tu, buah tu Buah, tu, buah dalam poket, semayang sah tak? Sah, kita pergi ambil daun ketum Buah dalam poket, semayang sah tak? Semayang sah kan? Daun apa kan, Kopi apa, bau-bau Daun ganja, buah dalam poket, semayang sah tak? Sah walaupun makan mungkin tak boleh Kerana dia memberikan kesan yang lain Jadi kita kata arak Pada pandangan sebahagian pokok tidak najis tapi... dia oh, kata boleh minum tu dia oh. otak dia tu Orang kata tak najis bukan orang kata boleh minum Bila ha minum dia mabuk haram Ini pandangan fekah Siapa Sebab tu bila ada orang pakai perfume Siapa nak pakai-pakai Tak mau pakai tak mau. Ada orang tahu saya tak mau, oh, Saya tak mau benda ni nanti najis Saya pegang hak kau najis Tak apa pegang lah Kemudian ulama khilaf Simple eh? Kerana benda ni Orang nak buat alkohol, etanol dan seumpamanya ni proses ni daripada bahan yang bersih. Maka pukahak mempunyai pandangan dalam hal ni. Ada orang pakai perfume. Ada orang tak mau pakai. Tak apa lah. Jangan nak kata hampa menghalaikan benda yang haram. No. Pandangan yang kata boleh pakai perfume yang ada alkohol ni bukan wahabi. wahabi. Banyak juga pandangan di kalangan salafi. Kita tak boleh. Ini pandangan di kalangan mazhab. Patuah Al-Azhar kata boleh. Minyak wangi yang alkohol ataupun yang tidak ada alkohol Orang pun bahas Maka penjual-penjual minyak wangi pakai pelekat di minyak wangi dia Tanpa alkohol Talingan kedai Cina Minyak wangi di kedai Cina ke apa-apa pun tulis Tanpa alkohol Supaya orang Islam beli Adakah alkohol dalam minyak wangi memang memang tidak dibenarkan? Apa punca umat Islam kebanyakannya terkeliru Tentang penggunaan alkohol dalam minyak wangi Sehingga ada yang kata tak boleh Punca dia main mana? Punca dia dalam kitab fiqah menyebut antara benda yang najis ialah arak. Benda najis dalam dunia ni banyak. Darah, tahi orang, tahi binatang, arak, ayak kencing. Itu semua najis. Bermaksud kalau ada kat badan kita, atau pakaian kita, atau tempat semayang, salah satu daripada benda-benda najis, maka tak sah ibadat kita. Itu asal dia. Makanya kalau ada darah kat baju kita, kita nak semayang. Sah ke tak? Tak sah sebab darah nak najis. Kalau ada ayat kencing kat, kat tangan kita, tak basuh dia kering macam tu aja bau bau yang kencing kita pun terus pis semayang sah ke tak tak sah sebab di badan kita ada najis begitu juga kalau kena arak dia tu kat baju kita kita terus pis semayang sah dah tak sah sebab kena najis maka orang duk ingat alkohol yang ada dalam minyak wangi itu adalah arak tuan-tuan sekalian guru fizik kimia saya bagi tahu dia bukan arak hak minum mabuk tu cuma nama dia alkohol maka kalau tuan-tuan rujuk pada ulama kontemporari pun Dr Wahbah Zuhaili, Dr Said Ramadan Al buti ni semua imam-imam besar zaman hari ni dapat kata betul. Alkohol yang ada dalam minyak wangi bukanlah arak yang merupakan najis dalam kitab fiqah tu. Maka alkohol yang ada dalam minyak wangi adalah satu bahan yang nama dia kebetulan alkohol. Boh dalam tu bahan biasa, bahan-bahan tu bahan biasa untuk mengekalkan wangi tu bagi lama. Tujuan alkohol tu dimasukkan dalam wangian. Maka dia bukan najis. Maka kalau minyak wangi bersama alkohol boleh guna dengan syarat alkohol tu bukanlah arak uh, hak minuman memabukkan kerana yang najis itu adalah minuman memabukkan tu yang najis kalau kena badan kena pakaian kita tak boleh buat semayang